People living like they ain't got no mama. I think a whole world addicted to the drama, only attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. Yeah, madness is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates. Man, you gotta have love to set it straight. Take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all. People killing, people dying, children hurting, you hear them crying. Can you practice what you preach? And would you turn the other cheek? Father, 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 help us. Send some guidance from above. These people got me questioning. Where is the love? Alamak, baiknya tu. Makan lu. Ya, ya, ya. Scan, scan, scan. Dalam enjin tu sayang ke? Bawa banyak kuda tu. Dah berapa orang tahu lah. Kita bawa berapa kuda. Buat tahu you ada tak tu? Mana, mana, mana? Ayah, tengah. Sepatutnya 11 kita R&R Go Musang. Kita dah delay banyak jam. So yang lepas kita ada masalah ke apa tak apa. Tapi yang ke hadapan ni, apa yang kita boleh buat, kita nak jimat masa untuk kita selamat atas jalan tau. Kita rushing, jangan, kita tak nak rushing atas jalan. Biar kita atas jalan tu selamat, tapi kita rushing yang time-time macam ni lah. Time makan, time isi minyak, kan? Sebab kita dah delay. Budak Kelantan pun dah ada dah tunggu. Cara nak jimat dia ialah satu daripada stesen minyak lagi. Motor kita banyak, kita terus select pump, turun. Siapa gentle antara antara sesama kita, select. Seorang bayar 100, nanti bayar balik ke apa, kita pump je. So sampai petrol pump jangan terpinga-pinga tak. Sampai pump, uruskan diri nak genjing, nak apa, gitu, situ kita jimat masa. So bila kita on road, kita tetap nak relax-relax, tak ada rushing.
atas jalan saya tak terangkan tak nak ni tekankan untuk Rashinta. Tapi kita okay. Jimat masa kat stop-stop. Nanti yang kereta depan. Lepas tu bila kereta banyak, duduk naik tengah je. Jangan duduk belakang kereta. Kita jangan duduk belakang kereta. Jangan kata kau pergi belakang kereta, lepas tu break. Tak payah. Pasal kereta tengok kereta ramai, dia ke break. Duduk naik tengah. Tak apa. Kereta depan nampak kita. Dia takkan langgar. Tak payah jaga kereta belakang kiri. Jaga kereta depan. Kereta depan kan nampak kereta. Kereta depan yang kebuka jalan. Okay. Tadi observation daripada tadi, kita ke sini jalan okay lagi. Dekat ladang tadi semua steady tak apa. Kita boleh okay lah. Tapi next ni, perjalanan ni jauh lagi. Satu lane, kita jangan duduk belakang kereta. Kita duduk tengah lane. Okay, gap yang selamat ialah sebiji kereta. Okay, gap yang selamat satu biji kereta dengan motor hadapan. Dia jadi stesen minyak Shell Wild Cry. Oh, rehat lu, panas. Was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. And if they laugh, then fuck them all. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage of me. Tell me how's it feel sitting up there, feeling so. Too far away to hold me. You know I'm the one who put you up there. Deep in the sky, does it ever get lonely? Thinking you could live. Cia PJ. Ni dolar yang merakam. Ha, okay. Terbaik ah. Kita selamat sampai ke Besut. Oh. Cuma nak sampai ke homestay je belum lagi. Steady. Macam mana pengalaman ride hari ni? Hari ni berterabur batu terbang. Sepukosa. Tapi abah corner tadi pum potong kita orang semua abah corner. Begini. Terbaik. Abah masuk. Kita jajah awak. Memang steady. Alhamdulillah sampai dah. Di ni hotel ke homestay ni. Tahu ah.
Pantai Bukit Keluar. Pantai Peranginan Bukit Keluar. Selamat datang ke Pantai Merdeka. Ini adalah Pantai Merdeka. Banyaklah. Pantai Merdeka. Pantai Bukit Keluang lah. Baru nak kecil. Ada signboard lah. Ini kamu payung ya? Ayam. Itu kelak payung. Barbecue di tepi pantai. Di tepi pantai bang. Ya. Yeah. Kita dah ada barbecue lah sehari hari ha. Bang. Mari tu boleh lalu. Jangan dongkes barbecue. Jadi jauh ni tadi. Belajar ni. Ha mana mungkin dah video tu kita dah lalu. Tadi. Sampai untung ada mana tajam kan? Ha. Saya kena marah. Selur sangat ni. Tunggu siapa lagi? Benda awal aku pun tak tahu. Kau apa nak tahu kita awal ni kalau aku? Tak ada yang aku tak tahu. parking ni first class yang parking. Okey, kita tengok first class yang parking. Aku dia. First class ni apa? Buat apa? Aduh. Tak mampu ah.